Ayah bawa stroller ni yang warna hitam ni. Ayolah bawa. Nak naik. Haa, bawa. Okay, hujan ni sekarang kita masukkan kamera ni dulu. Okay, hari ni kita pergi IKEA walaupun tiba-tiba hujan lebat. Zara, saya demam. Okay, hujan lebat ni. Cool. Cool, tu tak cool. Ni lagi cool. Okay, jom. Buka balik. Okay. Rainy Sunday morning. Dah sampai IKEA. Okay, masih lagi hujan ni macam pagi-pagi. Sudah rintik-rintik ni. Tidak.